Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semua geng. Hari ni saya nak apa ni masuk Thailand. So, benda yang pertama sekali bila korang datang dekat immigration Pengkalan Kubu, so first kali korang kena bawa korang punya grant pergi sini dekat pejabat GPJ ni. So korang beratur kereta dekat sana, cop pasport dekat sana. Lepas tu sebelum tu korang kena pergi tunjuk korang punya grant kereta ataupun motor lah. Kalau korang bawa motor dekat sini, dia dah siap, korang boleh pergi cop pasport dekat sana lah. Dekat sana yang biasa cop pasport dekat sini. Okay, kan, bila dah siap cop, so kita boleh masuk kereta. Tunggulah, tunggu giliran kita naik ferry. Okay, macam biasa lepas kita dah boleh jalan, so kita naik ferry. Sebelum naik ferry, kita bayar dekat makcik duk beratur tu. Bayar dekat situ lah, kaunter. Lepas tu boleh terus naik ferry. Setelah kita dah sampai Takpai ni, so kita pun, ni saya masuk ikut depan. So kita, maksudnya dari tadi, dari korang apa ni, dari ferry tadi, naik ferry straight je. So korang parking dekat sini. Kalau dulu tak boleh, sekarang ni boleh lah. So kita masuk ikut pintu depan. And then untuk korang yang guna pas apa ni, pasport ataupun border pass Malaysia, so korang wajib kena isi borang dekat sini. Ambil borang dekat dalam sana, bilik yang apa ni makcik tu masuk. Lepas tu begitu juga dengan ni untuk kereta, kena ambil borang kereta dalam tu ataupun suruh dia isi. Siap saja, siap-siap lah. Okay, dah siap, korang boleh pergi cop dekat sini. Okay, dah siap cop, so kita boleh terus ke checkpoint seterusnya, iaitu apa ni, ambil custom form dekat ni, dekat jabat custom. Bila sampai sini, korang kena pergi serah apa ni, pasport dengan korang punya grant dekat situ lah. So bila korang keluar dari pintu apa ni immigration Takpai ni, so insurans dekat mana? Insurans dekat sini geng. So dekat sini korang boleh tinggal pas korang punya pasport dengan grant. Lepas tu korang nak pergi makan ke mana dekat penipukan Takpai, pergilah. Lepas tu ambil kejap lagi kad, ambil pandi dah. Boleh kad eh. Okay geng, so kita pergi makan dulu. Tinggal makan nasi tempat biasa. So hari ni saya ambil nasi ayam pakpit dengan telur kicap. Pakpit dia pedas sikit, so kalau korang tak nak pedas, jangan ambil pakpit. Itu je cara dia. Baru siap makan tadi, 2 pinggan nasi, lepas tu air teo ais, semua RM9. Macam biasa lepas tu nak air kelapa, so beli dekat sini lah. Kelapa dah dapat dah, RM2.50 je geng. Ini kedai dia dekat sini, sebelah kedai ayam pecik. Ini air kelapa tadi kita dah try. Sebelum ni manis, hari ni nak try manis ke tak. Bismillah. Air penuh geng, RM2.50. Memang harga pecah kepala je. Hari ni dia apa ni, ada masam-masam sikit. Tapi biasalah, kelapa tak kira kita nak pilih air ni manis ke apa kan.